Keputusan Nurul Izzah tolak debat merupakan keputusan kempen setiap calon. Rafizi Bidas pihak yang pura-pura mahu berdamai selepas cetuskan ketegangan. Kuziah Nafi dawaan kebocoran surat sulit Rafizi kepada Presiden PKR. Rakyat Sabah bukti sokongan terhadap AMNO masih relevan. Mohtar Senik Nafi, dawaan pemimpin UMNO Pahang bawa PAS tiada masa depan. Malaysia rugi RM277 bilion ringgit dalam tempoh lima tahun akibat rasuah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Rafizi Ramli berpandangan tindakan Nurul Izzah Anwar yang menolak debat dengannya merupakan keputusan kempen setiap calon dan terpulang kepada perwakilan untuk menilai pendirian tersebut. Bagaimanapun, timbalan Presiden PKR itu menegaskan ia merupakan sebuah parti yang membudayakan debat dan menjadi tradisi sebelum ini bagi setiap calon timbalan Presiden untuk menganjurkan debat. Katanya itu keputusan kempen masing-masing, cuma budayanya di dalam PKR adalah tradisinya. Memang calon timbalan Presiden, malah calon ketua AMK, Angkatan Muda Keadilan juga berdebat. Mida sebelum ini melaporkan Nurul Izzah yang juga naik Presiden PKR kekal dengan pendirian untuk tidak berdebat dengan Rafizi menjelang pemilihan parti, sebaliknya mahu terus menyantuni perwakilan serta memberi keutamaan untuk mendekati akar umbi pada setiap bahagian. Nurul Izzah turut menegaskan pertempuran sebenar bukan terletak pada pemilihan parti. Sebaliknya, beliau mahu setiap anggota fokus kepada matlamat utama dalam memastikan kesiapsiagaan parti terutama dalam berdepan pilihan raya umum PRU dan pilihan raya negeri PRN Sabah akan datang Rafizi menambah tawaran untuk mengadakan debat adalah sebagai mempertahankan budaya dan setiap anggota parti wajar membentangkan idea serta misi untuk dinilai oleh setiap perwakilan dalam perkembangan lain, provinsi membidas pihak yang didakwa berpura-pura mahu berdamai selepas mencetuskan ketegangan dengan menyerangnya secara senyap dari dalam. Beliau dalam ceramahnya meluahkan rasa kesal terhadap budaya tikam belakang yang berlaku menjelang pemilihan PKR 2025 yang menurutnya merosakkan semangat demokrasi dalam parti. Menurut beliau, budaya pemilihan dalam PKR selama ini sentiasa bersifat demokratik dan terbuka, malah amalan bersaing secara sihat sudah menjadi tradisi sejak 2001. Namun katanya apa yang membimbangkan kini adalah wujud usaha sistematik untuk mencantas pemimpin tertentu dari peringkat cabang dengan senarai hitam dan putih. Beliau turut menolak dakwaan bahawa tindakannya bersuara akan memecah belahkan parti, sebaliknya menegaskan keberanian menyatakan kebenaran adalah sebahagian daripada roh perjuangan PKR. Setiausaha Agung PKR, Fuzia Saleh, menafikan dakwaan bahawa pejabatnya yang membocorkan surat sulit Rafizi Ramli kepada Presiden Parti, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam mesej ringkas kepada Malaysia kini, Fuzia menyangkal dakwaan Rafizi bahawa ada pihak yang membocorkan surat sulit yang dihantarnya untuk memaklumkan keputusannya menolak jemputan merasmikan Kongres Sayap Pemuda AMK dan Wanita Parti itu. Menurut Fuziah yang mendakwa surat yang sama turut diajukan kepada pemuda PKR, beliau memberitahu tidak benar surat hanya dihantar kepada Presiden dan Setiausaha Agung sahaja. Menjawab laporan awal yang memetik sumber parti, Adam semalam berkata pihaknya telah menerima salinan surat itu dan berharap Rafizi akan mempertimbangkan semula keputusannya untuk tidak merasmikan Kongres AMK dan Wanita PKR pada 22 Mei ini. Bercakap pada program Jelajah Hero di Ipoh, Rafizi menedahkan surat itu hanya ditujukan kepada dua individu iaitu Datuk Seri Anwar dan Fuzia. Rafizi berkata ada pihak yang memutar belit tentang kebocoran itu untuk menyerangnya tetapi beliau sebenarnya sedang menunggu peluang untuk menentang pengkritiknya mengenai pelancaran jentera pilihan raya negeri Sabah baru-baru ini. Sambutan luar biasa pada program turun padang Presiden AMNO Ahmad Said Hamidi di Sabah membuktikan bahawa AMNO dan Barisan Nasional PN masih mendapat tempat istimewa dalam kalangan rakyat negeri itu. Menurut bendahari AMNO Sabah Salit Said Keruak, lawatan Zahid bukan sekadar bersifat simbolik, sebaliknya menjadi bukti bahawa semangat perjuangan AMNO masih utuh di peringkat akar umbi. Menurut bekas Ketua Menteri Sabah berkenaan, Sambutan yang diterima juga menunjukkan kesiapsiagaan jentera parti AMNO dan BN di peringkat kawasan dalam menghadapi pilihan raya negeri PRN akan datang. Urja beliau masih ramai rakyat, terutamanya di kawasan luar bandar, masih mengingati zaman pemerintahan BN yang stabil dan terancang. Menurut Saleh dalam suasana politik yang tidak menentu dan kerap berubah-ubah, rakyat Sabah semakin merindui kepimpinan yang mampu menyatupadukan rakyat pelbagai kaum dan agama. Sehubungan itu katanya UMNO telah membuktikan keupayaannya sebagai parti yang menjaga perpaduan dan kestabilan negeri. Ali Jawatan Kuasa Dewan Ulama PAS, Muhtar Senik, menyelar dakwaan pemimpin UMNO Pahang yang menyifatkan PAS sebagai sebuah parti yang lemah dan tidak mempunyai masa depan. Sebaliknya beliau menegaskan bahawa PAS merupakan sebuah parti yang kukuh dan bermaruah dengan memiliki banyak kelebihan yang tidak terdapat pada AMNO. Sebagai contoh katanya, markas-markas PAS boleh ditemui di hampir setiap pelosok di negeri ini dengan kesemuanya dibangunkan menggunakan wang PAS sendiri tanpa bantuan kerajaan meskipun di negeri yang ditakbir parti itu. Selain itu ujarnya, PAS juga mempunyai rantaian pendidikan yang kemas dan teratur bermula dari peringkat prasekolah sehinggalah ke pengajian tinggi dan institusi pondok. Dalam masa sama, tambah beliau, PAS juga mempunyai badan kebajikan yang aktif seperti unit dan jabatan amal selain merupakan parti dengan kerusi terbanyak di Parlimen. Sementara itu, Mohtar berkata, UMNO merasakan parti tersebut kuat ketika ini kerana merupakan sebahagian daripada kerajaan. Ketua Pusrojaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Azam Baki mengesahkan Malaysia mengalami kerugian sebanyak RM277 bilion dalam tempoh lima tahun akibat jenayah rasuah. Difahamkan statistik itu direkodkan bagi tempoh 2018 hingga 2023 berdasarkan anggaran kumulatif keluaran dalam negara kasar KDNK. Katanya angka itu bersamaan purata RM55 bilion ringgit setahun dan merupakan jumlah yang amat membimbangkan. Dalam persekitaran semasa yang kompleks, sukar diramal dan sentiasa berubah, rasuah juga telah berubah wajah menjadi lebih licik. Tambah Azam, jika proses dan sistem sedia ada tidak cukup, telus atau dikendalikan oleh individu yang lemah integriti, maka ia bukan sahaja gagal berfungsi sebagai gatekeeper, malah boleh menjadi medan untuk menyembunyikan perbuatan rasuah dan menjadi enabler kepada jenayah tersebut. Beliau berkata situasi ini menjadikan tugas SPRM semakin mencabar dalam usaha mendedahkan jejak jenayah kewangan yang disusun rapi. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.